Inilah sistem saraf kita, salur darah kita. Daripada otak sampailah ke ujung kaki. Sekiranya kita panjangkan dia, panjang jarak darah kita sejauh 100,000 kilometer. Dari Malaysia pergi ke Amerika, pergi Amerika, balik kembali. Itu panjang darah kita. Tak silap sikit pun. Dia berjalan ikut anti-clockwise. Tak pernah silap sekalipun. Dan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Apakah nikmat yang manakah yang mendustakan? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa nasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa alihi washabihi ajma'in. Yang saya muliakan Tuan Imam, Tuan Nazir, muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah. Pada pagi ini izinkanlah saya untuk masih lagi dalam bulan Muharram dan bulan Zulhijrah masih lagi pada saat-saat akhir. Sebenarnya ini izinkanlah saya untuk menyentuh tentang satu kisah hijrah dan Abdullah bin Salam dan embriologi. Dan sebelum itu pagi ini kita dapat berita yang menyedihkan. Seorang daripada ahli Korea kita, keluarga Tuan Haji Hamzah, telah meninggal dunia dan kita mengucapkan takziah dan juga mudah-mudahan Allah limpahkan rahmat pengampunan di sana nanti. Mudah-mudahan kita ucapkan takziah kepada keluarga. Dan izinkan saya untuk menyebut kisah ini. Kita mulakan dengan ayat surah Al-A'raf. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina tamanna ar-rasulan nabiy wa may alladzi yajiduhu maktuban 'indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhilluhum at-thayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadhharuhum wa yad'anhum ismahum wallati kanat 'alaihim walladzina amanu bihi wa anzaruhu wa nasaruhu wa tawallu alladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Sadaqallahul 'azim. Dan mereka yang mati Rasul, Nabi, Yaumi, yang mereka temui, dapati tertulis dalam kitab mereka, di Taurat dan Injil, yang menyuruh mereka mengadakan kebaikan, menegah mereka daripada kemungkaran, yang menghalalkan kebaikan dan mengharamkan yang khaba'ith, yang buruk, dan melepaskan mereka dari sebahagian daripada beban dan belenggu yang berada sebelum ini, dan mereka beriman dengannya. Mereka menolongnya, mereka memberikan pertolongan, dan mereka mengikuti cahaya yang turun bersama dengan Rasul tersebut. Mereka lah orang yang berjaya. Ayat surah Al-A'raf ini menggambarkan bahawa orang Yahudi, orang Nasara telah mengetahui Rasul akan diutuskan pada akhir zaman. Mereka menunggu Rasul tersebut. Dan ada satu kisah yang saya ingin berkongsi pada pagi ini. Seorang pendeta Yahudi berada di Madinah yang sedang menunggu kedatangan Rasul yang ditulis dalam kitab mereka, kitab Taurat. Dan pendeta ini namanya Abdullah bin Salam. Dalam hadis yang diwakilkan oleh Muhammad, dia menceritakan pagi tersebut ataupun tengah hari tersebut ketika Rasulullah sampai di Madinah. Dan dia ingin bertemu dengan Rasul. Dan dia dapati Rasul tertulis dalam kitab Injil dan Taurat. Hadis ini berbunyi, an Abdullah bin Salam qala lamma qadima Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinah. Tatkala Rasulullah sampai ke Madinah, in jabal nas alaihi, manusia berkumpul beramai-ramai bertemu dengan Rasul tersebut. Wa kuntu biman in jabala, dan aku juga antara mereka yang bersama mereka. Walamma ra'aituhu, ketika aku melihat Nabi tersebut, araftu anna wajhahu laisa bikadzib, laisa wajhi kadzdzab, dan aku dapati bahawa wajahnya wajah yang indah, wajah bukan wajah pendusta. Bahkan Abu Syai'in sami'tu yaqul, dan saya mendengar Rasul berkata, ya Yohanes, wahai manusia sekalian, afsyus salam, sebarkan salam, wa atilul ta'am, dan berilah makanan orang yang perlukan, wasilul arham, dan hubungi silaturahim, wasallu bil lail, dan salatlah
waktu malam, wan nas niyam ketika manusia sedang tidur, dan hujan Nabi salam, dan insyaallah kamu masuk surga dengan sejahtera. Inilah perkataan Abdullah bin Salam untuk bertemu Rasulullah. Kemudian dalam hadis yang lain, dia datang kepada Rasulullah dan bertemu Rasulullah. Dia kata, "Ata Abdullah bin Salam Rasulullah SAW ila Madinah. Wa qala inni sa'altuka an syai'in an salasin la yuha ila Nabi." Saya ingin soal kepada Nabi tersebut. Sekiranya 3 soalan ini dapat dia jawab dengan tepat, maka benar-benar dia Rasul. Sebab soalan yang saya akan tanya ini tidak akan dijawab kecuali oleh seorang Nabi. Maka saya dekat, saya mendampingi Rasul. Saya bertanya 3 soalan. Soalan pertama, ma awalu asyrat as-saat, apakah tanda pertama hari kiamat? Itu soalan pertama. Yang kedua, wa ma awalu ma ya'kulu ahlu jannah, apakah makanan pertama apabila ahli syurga masuk ke syurga, apakah makanan pertama yang dihidangkan? Soalan yang kedua. Yang ketiga, wa min aina yushbu al-walad abahu wa ummuhu, apakah sebab seorang anak kadang-kadang serupa ayah, kadang-kadang serupa ibu, kadang-kadang lelaki, kadang-kadang perempuan, apakah sebab? Itu soalan yang ketiga. Maka jawab Rasulullah, akhbarani bihin Jibril anifat, soalan yang kamu tanya tadi Jibril baru saja berjawaban pada saya, kata Rasulullah. Maka kata Abdullah, Jibril itu musuh kami. Jibril itu musuh kami sebab orang Yahudi mereka bermusuh dengan malaikat Allah SWT, dan antara yang mereka musuh adalah Jibril. Dan kata Rasulullah, amma awaluma asyara asa panna takhraju min masyriq fatahsyurun nas ila al-maghrib. Tanda pertama hari kiamat ialah timbulnya api di sebelah timur, kemudian manusia akan berduyun menuju ke barat. Itu tanda hari kiamat yang pertama. Kemudian awaluma ya'kulu ahlun nar ajannah waziyah kabil haud, makanan pertama yang dihidangkan dalam syurga ialah daripada hati ikan. Kabdah al-hud, kabdah ialah hati, al-hud ikan besar. Makanan pertama yang disediakan oleh Allah dalam syurga ialah hati ikan. Yang ketiga, amma syibhu asyru wa iza sabqa ma'rajal naza'in awalan, sekiranya benih ayah mendahului benih ibu, maka dia melahirkan anak lelaki. Wa iza sabqa ma'al marah naza'in liha, dan sekiranya benih ibu mendahului benih ayah, maka anaklah anak perempuan. Itu jawaban Rasulullah diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Dan maka Abdullah bin Salam terus mengucap syahadah. Dan kata Abdullah bin Salam, asyhadu annaka Rasulullah, dan sesungguhnya saya bersaksikan bahawa Tuhan hamba ialah Rasulullah. Annal yahud qaum bahtun, sesungguhnya Yahudi ialah kaum yang merusta. Dan dikatakan saya ialah pendeta ketua agama Yahudi. Bersama saya ada orang Yahudi ramai di belakang saya. Mereka sama-sama ingin bertemu Rasulullah. Dan saya telah masuk Islam, tetapi kaum saya belum mengetahui saya masuk Islam. Tetapi saya ingin sebutkan Rasulullah bahawa kaum saya adalah kaum pendusta. Maka Rasulullah memanggil orang Yahudi pengikut Abdullah bin Salam, dan Rasulullah meletakkan Abdullah bin Salam di belakang baginda. Kemudian Rasulullah bertanya kepada kaum Yahudi, Ayyulin Ibn Salam fikum, saya nak tanya kamu, siapakah Ibn Salam di kalangan kamu? Maka mereka menjawab, mereka adalah ulama kami, anak kepada ulama kami yang kami sangat muliakan. Kata Rasulullah, Araitum in aslama tuslimun, sekiranya dia memeluk Islam, apakah kamu sama-sama akan memeluk Islam? Qalu a'udzubillah min dzalik, kami berlindung kepada Allah daripada perkara ini. Maka Abdullah yang di belakang Rasulullah pun bangkit ke depan dan berkata kepada kaumnya, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Wahai kaumku, saya bersaksikan dari Tuhan melainkan Allah, saya bersaksikan Muhammad adalah Rasulullah. Dan Rasulullah bertanya kepada
sekali lagi kepada orang Yahudi, siapakah Abdullah bin Salam dalam kalangan kamu? Maka dia menjawab, orang yang paling durjana, orang yang paling jahil, orang yang paling kami benci. Maka Rasulullah kata Abdullah bin Salam, tadi saya dah cakap Rasulullah, memang kaum saya adalah kaum pendusta. Mereka menyaksikan kebenaran, tetapi mereka lah yang menentang Rasul, sedangkan mereka menunggu kedatangan Rasulullah. Mereka menunggu kedatangan Rasulullah, tetapi bila Rasulullah sampai ke Madinah, mereka lah orang pertama yang menentang Rasulullah. Sebab Rasulullah mereka sangka daripada bangsa mereka, tetapi ternyata Allah putuskan daripada bangsa Quraisy. Inilah kisah Abdullah bin Salam. Tetapi saya nak sebut ialah tentang soalan ketiga tadi. Soalan ketiga tadi dibincang sepanjang masa, dan ketika ada satu conference diadakan di Kuwait oleh Al-Hay'at Alamiyah Al-Injaz Ilmi fil Quran was Sunnah. Ini satu komisen yang mengkaji Al-Quran secara saintifik. Dia diasaskan oleh Syekh Abdul Majid Az-Zindani, dan dalam satu seminar terdapat satu perbincangan tentang hadis tadi. Dan seorang peserta, seorang pakar perubatan embriologi bernama Dr. Jamal Hamid, dia cuba merujuk kepada soalan ketiga tadi. Kenapakah kadang-kadang anak menyerupai ayah, kadang-kadang menyerupai ayah, ibu, kadang-kadang lelaki, kadang-kadang perempuan? Apakah sebabnya? Dan doktor ini cuba mengkaji dari segi saintifik. Dia mengatakan, Al-Masyabu Faizal sabqa ma'rajal naza'il al-wada wa izal sabqa ma'al-marah naza'il ilaiha. Dan sekiranya ayah mendahului ibu, maka anak lelaki. Sekiranya benih ibu mendahului ayah, maka dia adalah anak perempuan. Itu jawapan yang diberikan oleh Rasulullah, yang diberikan jawapan ini oleh Jibril AS kepada baginda Rasulullah SAW, dan diberikan jawapan kepada Ibn Salam. Sekarang dibincangkan dalam seminar tersebut. Mari kita lihat ciptaan manusia. Allah ciptakan manusia lelaki wanita berdasarkan pada kromosom. Kromosom ini kita tak lihat, sangat-sangat kecil. Dalam sel kita yang kecil, kromosom yang menjadi asas pada kita, DNA ini sangat-sangat kecil. Dan Allah takdirkan kromosom untuk anak lelaki XY, kromosom anak perempuan ataupun lelaki dan wanita XX. Ibu ada benih XX. Kita belajar sains sikit. Ayah ada XY. Dan sekiranya X ayah, X ibu bertemu dengan X ayah, hasilnya XX anak perempuan. Sekiranya X ibu bertemu dengan Y ayah, menghasilkan anak lelaki XY. Oleh sebab itu, apabila seorang bayi dilahirkan, dia hanya bergantung kepada DNA ayah. Kalaulah tidak dapat anak lelaki, maksudnya bukan salah isteri, salah ayah. Sebab Allah tentukan hanya lelaki ada Y. Y kromosom hanya ada pada lelaki. Yang ini hanya ada pada lelaki. Wanita ada X dua-dua. Dan lelaki datang daripada kromosom ayah, Y. Oleh sebab itu, anak yang dilahirkan bergantung kepada kromosom X ayah, XY ayah, dan XX ibu. Apa yang berlaku, kata doktor tadi, selepas benih ibu yang terkandung dalam ovary dikeluarkan selama 14 hari, selepas telur ini telah dikeluarkan oleh ovary, dia mengembara menuju ke rahim. Sampai pada day 1, tepat berada di tempat persimpangan tersebut, sekiranya benih ayah sampai dulu di situ, maka dia mengambil Y ayah, X ibu, maka hasillah anak lelaki. Seperti ini. Sekiranya benih ayah sampai lebih dulu, X ini membawa charge negatif, kata dokter tadi. Ini bukan saya tersebut, tetapi dokter tadi. Dokter ini yang menceritakan. Dokter ini menghuraikan dalam seminar tersebut. Dia mengatakan apabila benih ayah sampai dulu pada day 1 dan
yang ditarik oleh telur tadi ialah yang positif, iaitu Y ayah, maka hasil ialah anak lelaki, iaitu sebelah kiri. Sekiranya ibu sampai dulu pada dewan pada hari pertama persenyawaan, maka dia membawa charge negatif dan dia menarik X ayah, dan anak yang dihasilkan yang Allah ciptakan ialah anak perempuan. Dan itulah takdir Allah yang dikaji oleh saintis. Dan ini tepat dengan jawapan yang diberikan Rasulullah. Sekiranya benih ayah sampai dulu tempat persenyawaan anak lelaki, sekiranya benih ibu sampai dulu anak perempuan, yang diberitahu oleh Jibril, dan itulah yang dikaji oleh doktor tadi. Dan inilah mukjizat yang agung. Para jemaah yang saya hormati, pagi ini bagi kita kenang sejarah kita. Sejarah ketika masih kita dalam perut ibu kita, Allah memberikan peringatan ini dalam surah Al-Insan. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal atal insan hinum min ad-dahr lam yakun syai'an mazkura. Inna khalaqal insana min nutfatin amsajin nabtalihi wa ja'alnahu sami'an basira. Inna hadanas sabil imma syakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirin salasalan wa sa'ira. Inna abrasybul min kasin kan mizajuhu kafura. Sadaqallahu azim. Tidakkah datang manusia satu masa yang dia tidak boleh disebut dengan apa sekalipun ketika kita berada dalam perut ibu kita? Seperti ini. Ini benih kita yang pertama. Hari pertama kita dalam perut ibu kita seperti sebelah kanan. Allah mengatakan, apakah tidak sampai manusia? Satu masa dia tidak dapat disebut dengan apa sekalipun. Dia tidak ada wajah sekalipun. Dia hanyalah sel yang sangat kecil yang melekat ke atas dinding rahim ibu kita. Dan Allah mengatakan, apakah tidak datang manusia satu masa yang dia tidak dapat disebut dengan apa sekalipun? Dan sesungguhnya kami cipta manusia itu daripada nutfah yang bercampur ibu dan ayah. Waja'alnahu sami'an basira. Nabtalihi, supaya kami uji dia. Kami cipta manusia supaya kami uji dia. Dan untuk ujian tersebut kami jadikan pendengaran, kami berjadikan penglihatan. Waja'alnahu sami'an basira. Inna hadanas sabil. Kami berikan jalan yang benar. Imma syakiran wa imma kafura. Tetapi dia boleh mengambil jalan syukur, dia boleh ambil jalan kufur. Allah berikan jalan yang benar. Allah turunkan Al-Quran, tetapi Allah beri pilihan kepada manusia, boleh ambil jalan kiri, jalan kanan. Tetapi setiap jalan pilih ada balasan. Inna a'tadna lil kafirin salasalan wa sa'ira. Dan adapun orang kafir yang memilih jalan kufur, kami sediakan salasila, rantai yang panjang yang dibawa hari dalam neraka, waglalan dan belenggu, wa sa'ira dan api neraka. Siapa pilih jalan kufur, balasannya ialah rantai, belenggu dan api neraka. Dan berita gembira kepada kita, inna abrar, bagi mereka yang baik melakukan kebaikan, yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Allah akan masuk ke dalam syurga yang dia akan minum daripada gelas, daripada arak yang bercampur dengan kafur. Subhanallah. Dua jalan, boleh pilih salah satu. Dan mari kita ingat diri kita. Hari ini kita lihat sejarah diri kita sendiri. Asal kita daripada satu sel. Sel ibu, sel ayah yang bercantum. Kemudian dengan cepat Allah pecahkan sel ini menjadi 4, menjadi 8, 16, 32, sangat-sangat cepat. Dalam masa yang sangat singkat. Seperti ini. Asalnya adalah benih daripada ayah dan ibu yang belah kiri sekali. Dia pecah dengan cepat, pecah-pecah, akhirnya dia menjadi satu yang sangat kecil, tak dapat lihat dengan mata. Dia lekat di atas rahim ibu kita. Ini dipanggil alaqah. Alaqah maksudnya darah yang tergantung di atas rahim. Kemudian dia membesar menjadi darah. Kita lihat itu darah bersambung dengan darah ibu. Darah ibu bersambung dengan sel bayi yang baru terjadi, yang Allah baru ciptakan. Dan dia berkembang. Pada minggu yang pertama, dia bentuk yang sangat kecil, tak nampak lihat dengan mata, tetapi tergantung di atas rahim ibu.
kita makan membesar dengan darah ibu. Itu nilai ibu. Darah ibulah menjadi makanan kita. Dan ketika minggu pertama kita bergantung seluruhnya kepada apa yang dimakan oleh ibu, melalui darah yang bersambung kepada darah yang bakal menjadi bayi ini. Ini bentuk kita. Minggu pertama bentuk kita seperti ini, kecil, tak nampak, tergantung di atas rahim. Dan Allah sebut alaqah. Alaqah maksudnya menghisap, tergantung, dan sangat kecil. Itu maksud alaqah. Satu masa Allah sebut kita daripada alaqah. Dan alaqah maksudnya satu jisim yang sangat kecil menghisap darah, sebab kita bersambung darah dengan ibu, dan dia alaqah, tergantung. Allah menceritakan dalam surah Iqra, Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Bacalah dengan nama Tuhan kamu yang menciptakan manusia daripada alaqah. Alaqah inilah, ini bentuknya. Ini alaqah. Ini bentuk alaqah yang asal usul seorang manusia. Lelaki, wanita belum pasti. Tetapi Jibril memberitahu sekiranya tadi dalam pencaturan ini ayah mendahului maka anak lelaki. Sekiranya ibu mendahului anak perempuan. Itu yang disebut oleh Rasulullah dalam hadis yang terkenal tadi. Dan kita membesar, bentuk kita ketika usia 2 minggu seperti lintah. Dan Allah mengatakan apakah tak sampai manusia satu masa yang dia tak dapat dikata dengan apa sekalipun. Ini bentuk kita minggu yang kedua. Dan dia adalah alaqah. Dalam bahasa Arab banyak maksudnya. Antara ialah maksud ini bentuk kita pada minggu yang kedua, dan pada minggu-minggu yang seterusnya kita seperti ini. Ini bentuk kita ketika usia sudah mencapai 2 minggu. Dan bila sampai 7 minggu, jantung mula berdenyut. Darah mengalir seluruh badan. Daripada sel yang kecil tadi menjadi kaki, tangan, jantung, otak, perut, usus, segala-galanya daripada sel yang kecil tadi. Dan subhanallah, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, maha berkat Allah yang menjadi sebaik-baik pencipta. Dan ini rupa kita satu masa dalam bentuk mudghah. Daripada alaqah tadi yang kecil tadi, dia menjadi mudghah seperti ini. Mata telah keluar, mula keluar, dan Allah memberikan pendengaran, Allah berikan penglihatan kemudiannya, dan jantung mula berdenyut. Kemudian Allah berikan di antara daging-daging tadi, Allah tumbuhkan tulang. Tulang mula terbentuk. Subhanallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, tsumma khalaqnal nutfata 'alaqah, fa khalaqnal 'alaqata mudghah. Kami jadikan manusia daripada nutfah, kemudian kami jadikan 'alaqah, kemudian kami jadikan mudghah, fa ja'alna mudghah izama, daripada mudghah kami jadikan tulang. Subhanallah. Daripada tulang mula keluar, tuan-tuan. Tulang mula keluar, tulang belakang keluar mula-mula sekali. Dan tulang ini semakin lama semakin memanjang. Allah balutkan tulang dengan daging. Dan kemudian kita lihat, kemudian kami ciptakan ciptaan yang seterusnya. Tulang mula terbentuk. Ini gambar yang sekarang teknologi boleh ambil pembentukan tulang selepas proses mudghah. Dan dalam satu hadis Allah menjadikan daripada alaqah, mudghah, tulang, kemudian Allah balutkan tulang dengan daging. Faqasnal izama lahma, kemudian Allah balutkan tulang dengan daging. Ini tulang kita. Daging menjadi tangan, kaki dengan penuh rahmat ilahi. Tsumma syanahu wa tabarakallahu ahsanul khaliqin, dan maha suci Allah
Maha berkat Allah sebaik-baik pencipta. Ini bentuk kita ketika usia 7 minggu. Allah mengatakan, "Summa ansha'nahu akhar." Kami menjadikan manusia itu dalam bentuk yang lain. Maka pada minggu yang ke-6 bentuk kita mula nampak bentuk manusia. Sebelum minggu ke-6 tak nampak bentuk manusia. Hanyalah seketul daging yang tak tahu, tak kenal manusia, ayam, itik, sama bentuk. Minggu yang ke-6 kita berubah menjadi manusia. Rupa manusia telah wujud pada minggu-minggu yang ke-6 ke-7. Doktor lebih faham tak saya? Minggu yang ke-7 jantung mula berdenyut. Subhanallah. Thumma sawwamna bihi wa nafakhna min ruhi wa ja'alnakum sam'a wa absara qalilan ma tashkurun. Kemudian kami sempurnakan badan manusia dan ditiupkan roh daripada Allah. Allah turunkan roh, malaikat turunkan roh, dan Allah jadikan pendengaran, penglihatan, dan qalbu. Qalilan ma tashkurun, tetapi sangat sedikit mereka yang bersyukur. Tengok proses kita tadi, daripada 1 sel, 2 sel, 4 sel, tiba-tiba menjadi seperti ini. Allah mengatakan dia berikan pendengaran, penglihatan, berikan qalbu, tetapi tak ramai yang bersyukur. Qalilan ma tashkurun, dan sedikit daripada kamu yang bersyukur. Marilah kita menjadi orang yang sedikit tadi, orang yang bersyukur dengan nikmat yang Allah berikan pada kita. Jantung mula berdenyut. Jantung mula berdenyut pada minggu yang ke-7. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Idza marra bi nutfah sintan wa arba'una lailah." Apabila berlalu 42 hari, apabila berlalu 42 malam, Allah mengutuskan seorang malaikat. Allah membentukkan rupa manusia minggu yang ke-7, 42 malam. Kemudian Allah ciptakan pendengaran, Allah menciptakan penglihatan, dan kemudian Allah jadikan kulit, daging, dan tulangnya. Dan itulah minggu yang ke 42 hari, 42 malam, maksudnya 6 minggu. Kita tanya doktor, bilakah jantung bayi mula berdenyut? Doktor kata pada minggu yang ke-7. Minggu yang ke-7 roh telah ada dan telah haram untuk digugurkan sebab dia sudah ada roh. Ketika itu jantung kita mula berdenyut dengan laju 140 kali 1 minit. Sejak minggu yang ke-7 dalam perut ibu, jantung kita mula berdenyut dan tak pernah berhenti sampai malam ini. Alhamdulillah. Sejak daripada perut ibu sampai hari ini jantung berdenyut. Alhamdulillah. Dan setiap denyutan 1 tasbih. Bersyukur, dan Allah berikan nikmat yang pelbagai. Dan tuan-tuan yang semati, mula manusia terbentuk dalam rahim ibu, maka kita menerima darah, makanan daripada darah ibu kita. Dan satu kajian dilakukan di dalam berita yang seperti ini. Dia mengatakan terbukti bahawa bayi mula mendengar suara ibunya pada minggu yang ke-7. Bila ibunya bercakap, dia mendengar. Ini saintis yang sebut. Oleh sebab itu pendidikan Islam bermula daripada rahim. Berilah kata-kata yang indah ketika si ibu mengandung, sebab bayi mempelajarinya. Sekiranya ibu membaca Al-Quran, didengari oleh anaknya. Sekiranya ibu sentiasa menyanyi, anak yang dilahirkan terus menyanyi. Dia dengar, belajar sejak daripada perut ibu lagi. Di sinilah perlukan rezeki yang halal diberikan kepada si bayi yang sedang membesar. Jangan sekali-kali membawa harta yang haram ke dalam rumah kita. Sebab anak yang dibesarkan dengan harta yang haram, aulanya lah neraka. Tuan-tuan yang semati, kita mula mendengar pendengaran Allah berikan lebih awal daripada penglihatan. Seorang bayi dilahirkan, dia belum dapat melihat dengan sempurna, dia dapat melihat secara kabur. Tetapi pendengaran Allah berikan lebih awal.
Dan ketika dalam perut Allah mengambil perjanjian seperti Allah sebut dalam surah Al-A'raf, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Surah Al-Azim. Dan ingatlah ketika Allah mengambil zuriat daripada belakang Adam, anak Adam, ketika kita zaman arwah, Allah menyaksikan, dan Allah menyaksikan atas diri mereka sendiri. Allah bertanya kita ketika dalam alam roh, alam ibu kita, alastu birabbikum, Allah bertanya kita, apakah aku ini Tuhan kamu? Qalu bala, mereka menjawab semuanya ketika alam roh. Ketika alam rahim, kita menjawab, bala, sesungguhnya kami akui bahawa Tuhan Allah Tuhanku. Syahidna, kami menyaksikan. Dan Allah mengatakan, antaqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Allah mengatakan, aku beri perjanjian ketika dalam perut ibu lagi, supaya bimbang anak lahir nanti dia kata dia tak kenal Allah. Allah kata berjanji ketika zaman alam arwah, tidak ada excuse lagi dia tak kenal Tuhan, sebab Allah telah berikan tabiat dia, perasaan dia adalah untuk kenal kebenaran. Dan ketika alam arwah kita mengakui Allah adalah Tuhan kita, dan tuan-tuan dilahirkan, kita dilahirkan dengan penuh rahmat Allah, menangis, menjerit, terperanjat, sebab dia sangka dunia ibunya, rahim ibunya luas. Tetapi bila lahir dunia, kita terperanjat, rupa-rupanya dunia yang kita masuk ini lebih luas, lebih mencabar. Dan ketika itu harus kita azankan telinganya supaya dia tahu bahawa dia dilahirkan dengan nikmat Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Segera azan telinga dia supaya kalimah pertama dia dengarlah kalimah Allah. Tadi dalam perut dia telah berikrar dengan Allah. Kita ingat sekali lagi bahawa ini bumi Allah. Kamu dilahirkan dengan rahmat Allah. Allah berikan kamu penglihatan, pendengaran, dan Allah berikan jantung yang sedang bergerak. Allah akan berikan rezeki pada kamu. Oksigen yang kamu hisap percuma. Cahaya matahari yang Allah berikan percuma. Udara Allah percuma. Segala-galanya percuma. Dan sepatutnya Allah lah tempat segala-galanya. Dan ingat, bumi ini adalah bumi Allah. Harus ditabikan dengan kitab Allah. Jangan kamu pandai-pandai untuk mendabikan bumi Allah dengan cara selain pada Allah. Allah telah tentukan ini. Al-Quran diturunkan bumi sebagai tempat kita menerima ujian. Subhanallah. Bumi ini tempat ujian. Nabtalihi. Allah kata kami uji dia di sini. Kita dalam dewan peperiksaan sekarang. Setiap yang kita lakukan mesti ada syakiran atau kafura. Sama ada kita milih jalan syukur ataupun jalan kufur. Dan siapa yang buat yang syukur, menjabil hasanati falahu asyru amsalha. Siapa yang buat kebaikan dibalas dengan 10 ganjaran. Wa menjabil sayyi'ati fala jazaa illa mislaha. Siapa yang bawa keburukan tidak dibalas kecuali istighfar dengan perkataannya. Buat baik dapat 10 markah. Buat tidak baik, buat dosa, tolak 1 markah. Dan Allah cantumkan seluruh markah sejak kita mukallaf sampailah hari terakhir kita. Seluruh yang kita lakukan diberi markah ataupun ditolak markah. Keputusan muktamad akan Allah berikan di pada masyarakat nanti. Dan bahagialah mereka yang lulus dengan cemerlang. Mudah-mudahan kita semua lulus. Dan celakalah mereka yang gagal. Tidak ada rayuan, tidak ada ulangan, dan itulah satu-satunya peperiksaan yang kita lalui di atas muka bumi, dan tidak ada peluang kedua. Dan Allah mengatakan, a'udzu minasyaitonir rajim, qul huwallazi ansyakum wa ja'alakumus sam'a wal absara afidah. Dialah yang menciptakan kamu, dialah memberikan pendengaran pada kamu, dialah memberikan penglihatan pada kamu, dan memberikan jantung pada kamu. Tuan-tuan, kalau kita nak kira nikmat pendengaran Allah, tak dapat kita bilang. Wa ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekiranya kamu bilang, hitung nikmat Allah, pasti kamu tidak akan dapat menghitungnya.
Allah berikan telinga untuk mendengar. Allah berikan mata untuk melihat. Wa ta'budu ni'matallahi la tuhsuha innallaha rahim. Sekiranya kamu menghitung nikmat Allah, kamu tidak akan dapat menghitungnya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Allah berikan mata pada kita. Ketika kita tidur, dia otomatik tutup. Bila kita bangun, dia buka balik. Dan setiap masa dia berkelip, sehingga kita tak sedar dia berkelip berapa kali satu minit. Setiap ancaman masuk, dia berkelip. Dia jaga mata, dan kelopak mata ini ialah nikmat Allah yang sangat besar untuk menjaga mata kita. Allah berikan air mata untuk supaya ada pergerakan antara kelopak mata dengan mata kita. Allah berikan penglihatan. Dan kalau kita lihat satu autonomi dalam mata manusia, subhanallah, sangat-sangat kompleks. Dan paling dunia Allah, ni'matullah la tuhsuha. Dan marilah kita sama-sama bersyukur. Dan Allah berikan jantung kepada kita. Sejak dalam perut ibu telah berdenyut sampai hari ini, alhamdulillah. Mari kita kira nikmat Allah jantung kita. Kalau kita kira 1 minit bergerak 60 kali. Tap 1 minit 60 kali. Dalam satu hari berapa kali? Saya buat kira-kiraan tadi. Kalau kita buat andaian 1 minit 60 kali, 1 jam jantung kita bergerak 3.600 kali. Subhanallah. Satu hari dia berdenyut 86.000 kali. 1 minggu dia berdenyut 604.000 kali. 1 bulan 2.4 juta kali denyutan. 1 tahun 29 juta denyutan jantung. Kalau tuan-tuan pemuda depan saya 30 tahun, denyutan jantungnya sudah mencapai 870 juta kali denyutan, tak pernah berhenti. Tuan-tuan yang sudah berusia 60 tahun, denyutan jantungnya sudah mencapai 1 bilion, 1.7 bilion denyutan yang tak pernah berhenti. Itu sebab tuan-tuan yang seperti orang dahulu setiap denyutan jantung dengan zikir mereka yang tak pernah henti, bukan dengan mulut, dengan qalbu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dengan nikmat Allah kamu yang manakah yang kamu dustakan? Nikmat Allah yang manakah yang kamu dustakan? Untuk saya dan kita semua pagi ini untuk renungi. Inilah sistem saraf kita, salur darah kita. Daripada otak sampailah ke ujung kaki. Sekiranya kita panjangkan dia, panjang jarak darah kita sejauh 100.000 kilometer. Dari Malaysia pergi ke Amerika, balik, pergi Amerika, balik kembali. Itu panjang darah kita. Tak silap sikit pun. Dia berjalan ikut anti-clockwise, tak pernah silap sekalipun. Dan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Apakah nikmat yang manakah yang mendustakan? Allah berikan Al-Quran, Allah berikan bumi untuk kita tinggal, tetapi sayang kita mengambil sistem selain daripada Allah untuk kita makmurkan bumi ini. Dan apakah kita memilih jalan imma syakira wa imma kafura? Kamu diberikan jalan yang benar, tetapi kamu diberi pilihan jalan yang benar, yang syukur ataupun yang kufur. Dan jantung kita setiap hari, tuan-tuan, dia mengempam sebanyak 8.000 liter darah satu hari. Tak pernah silap. Dan dia membuatkan darah ke seluruh badan kita. Dan dia bawa balik ke jantung. Jantung pump balik darah itu ke paru-paru, dibersihkan paru-paru, masuk balik ke jantung dalam bilik lain, bukan bilik sama. Dipump kepada seluruh badan dan dia bergerak 1.7 bilion kali ketika usia kita setelah mencapai 60 tahun sekurang-kurangnya. Dan nikmat mana? Allah manakah yang kamu dustakan? Dan Allah sebut dalam surah Al-Mulk, a'udzu minasyaitonir rajim, tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Alladzi harramatul hayata bikum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Dan dialah menciptakan kematian dan menciptakan kehidupan supaya dia uji kamu. Siapakah dan kamu yang paling baik amalannya? Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Dan rupa-rupanya kita dalam Dewan Perbesaran, saya selalu sebut kali ini, kita dalam Dewan Perbesaran, sama ada kita sedar atau tidak,
kita duduk dalam perasaan siapa yang buat kebajikan dapat 10 markah sehingga 700 markah. Siapa yang buat dosa tolak 1 markah. Dan alangkah malang sekiranya yang satu mengalahkan yang 10. Dan untuk lulus peperiksaan, pelajar mesti baca teks. Pelajar yang tak baca teks pasti gagal. Dan Dewan Perasaan kita ialah bumi Allah seluruhnya. Teks yang Allah turunkan, ini teks peperiksaan kita, Al-Quran. Siapa yang tak kenal Al-Quran, pasti dia gagal. Sebab pelajar tak baca teks, dia gagal. Bergantung kepada teks kita. Kita baca, kita faham, kita amal, laksanakan, menjiwai, dan seterusnya. Tuan-tuan yang hormati, apakah kita memilih jalan syukur seperti ini? Ini anak-anak di Sweden. Apabila Sweden menerima Islam, mereka mengasuh anaknya untuk solat setiap masa ketika. Ini anak-anak 7 tahun, 8 tahun di Sweden. Mereka baru kena Islam. Mereka solat tidak dalam masjid. Masjid tidak cukup di Sweden. Mereka solat di mana saja ketika waktu zuhur sampai, mereka solat. Ini anak-anak orang beriman. Banding dengan anak-anak kita di Malaysia, basikal aja. Imma syakiran, ini syakiran. Imma kafura, yang ibu bapa bertanggungjawab mencorakkan anak mereka. Basikal aja ataupun bersyukur di tengah padang bersolat beramai-ramai. Membezakan kita dengan dua perkara tadi, syakiran atau kafura. Dan Allah menyatakan bagi mereka yang mendustakan, wala saddaqa wala solat, mereka tidak membenarkan ayat Allah dan mereka tidak solat. Walakin kadzdzaba tawalla, tetapi mereka mendustakan ayat Allah, mereka berpaling. Semadzabila ahli yatamatta, tapi mereka kembali kepada keluarga mereka dengan angkuh. Aula laka faula, samaula laka faula. Ayah sabul insan ayat sudah. Apakah kamu sangka bahawa manusia dibiarkan tanpa sebarang tugas? Apakah kamu sangka Allah cipta kamu atas bumi ini, dibiarkan kamu untuk buat laku segala-galanya? Kamu terikat dengan hukum Allah, kamu bukan bebas. Sekiranya kamu telah beriman, kamu tidak bebas lagi. Kita diikat oleh syariah kita, tidak boleh keluar dari syariah kita. Dan kita ingat kembali ketika kita dalam perut ibu kita diberikan pilihan dan kita dilahirkan dengan penuh nikmat Allah. Imma syakiran wa in kana kafura. Apakah pemuda kita pilih jalan kufur ataupun syukur? Ataupun jalan syukur? Pemuda yang menghabiskan masa di sini ataupun pemuda yang bersujud meletakkan dahinya ke tempat yang bawah sebagai simbol panggilan seorang hamba kepada Allah. Dan dalam satu hadis yang panjang ini, Rasulullah menceritakan ada 7 lindungan yang Allah berikan lindungan pada hari yang tidak ada sebarang lindungan daripada mahsyar. Yang pertama ialah pemimpin yang adil. Allah berikan lindungan daripada mahsyar. Yang kedua ialah syabun nasya fi ibadatillah ta'ala. Pemuda yang membesar dengan taat pada Allah. Allah berikan lindungan pada mahsyar. Ada kumpulan-kumpulan yang lain, tetapi saya nak fokuskan kepada pemuda yang membesar dengan taat pada Allah SWT. Jadilah kita seperti pohon tamat yang sentiasa berbuah tidak kira musim, buahnya manis. Bila anak-anak nakal baling dengan batu, dia balas dengan buahnya manis. Itulah Muslim. Dan dia berbuah sepanjang masa, dia baik sepanjang masa. Ada orang dia baik masa-masa tertentu, dia baik ketika musim pilihan raya barangkali. Tetapi buah tamar ini dia sentiasa baik sepanjang zaman sebagai simbol mukmin. Dan inilah dalam satu hadis Rasulullah membuat satu teka-teki kepada para sahabatnya. Rasulullah berkata, inna min syajar asyad la yusqtu rafaha mislu muslim fahaddatsani ma hiya. Saya nak buat satu teka-teki kata Rasulullah kepada para sahabat. Ada satu pohon ini daunnya tak pernah luruh, sentiasa berbuah tak ikut musim, seperti sifat seorang Muslim. Apakah pohon itu? Maka para sahabat tidak dapat menjawab. Lalu Ibnu Umar
yang masih kecil yang meriwayatkan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Ibnu Umar ketika masih kecil dia mengatakan, saya tahu jawaban itu. Saya tahu jawaban itu ialah pohon tamar. Tetapi saya malu untuk bercakap di depan para sahabat. Saya diamkan. Bila para sahabat tidak dapat menjawab, maka Rasulullah mengatakan, ala wa ya an-nakhlah, ya an-nakhlah. Ketahuilah pohon yang saya maksudkan tadi adalah pohon tamar. Kata Ibnu Umar, saya tahu pohon jawabannya, tapi saya tak jawab. In akhlak yang dibina, yang dididik oleh Rasulullah. Tuan-tuan, itulah mukmin, ialah seperti pohon tamar. Dan kebahagiaan ialah apabila kita beramal soleh. Allah mengatakan dalam surah An-Nahl, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, man 'amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falyanahu hayatan thayyibah. Wa nazalahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dan siapa yang beramal soleh, lelaki atau wanita, dan sedangkan dia beriman, pasti kami akan berikan kehidupan yang bahagia, keindah, baik. Dan kami akan berikan balasan yang lebih baik daripada apa yang mereka lakukan. Dan inilah rumus untuk bahagia dan mengikut jalan lurus tadi. Jalan syukur ialah jalan bahagia. Dan sebaliknya, wa man a'ta zikri fa innahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuru yawmal qiyamah. Berarti siapa yang berpaling daripada berzikir kepada kami, padaku, kata Allah, siapa yang berpaling daripada mengasihi Allah, padaku, maka dia akan melupahi kehidupan yang sangat sukar. Dan di hari kiamat nanti akan dibangkitkan dalam keadaan buta. Satu ialah jalan bahagia, beramal soleh dan beriman. Jalan yang derita ialah berpaling kepada Allah. Dan Allah berikan dua-dua pilihan ini kepada kita untuk bahagia dan derita. Apakah mereka memilih jalan bahagia? Dan Allah mengatakan, sesungguhnya kita dalam satu Luqman Al-Hakim nasihatkan anaknya. Dia mengatakan, ya bunayya, inna dhahaba yujrab binar, wahai ananda, sesungguhnya emas yang berkilau itu sebelum dia berkilau dibakar. Wal 'abdu shalih yujrab bil bala, hamba yang soleh diuji dengan bala. Fa yazallahu qauman ibtalahum, apabila Allah sayang satu kaum, Allah uji mereka. Faman radiya pada redha, sekiranya redha dengan ujian Allah, Allah redha padanya. Waman sakhata pada sakhata, dan sekiranya dia murka dengan ujian Allah, Allah murka dengannya. Dan Rasulullah SAW, unzuru ila man asfal minkum, tengok orang di bawah kamu. Wala tadhuru ila ma huwa fawqakum, jangan kamu tengok orang di atas kamu. Fa huwa ajru alla tadhuru ni'matullah, kalau kamu lihat orang di atas, kamu suka bersyukur. Kalau kamu tiada kasut, bersyukurlah, sebab ada orang ada kaki untuk jalan. Sekiranya kita tidak ada kasut untuk berpakai hari raya, ada orang tak ada kaki untuk berjalan, dan bersyukurlah, lihat di bawah, jangan di atas, pesan Rasulullah. Dan inilah di antara sumber kebahagiaan kita. Dan barangkali saya akan tutup di sini sebagai peringatan. Allah menceritakan tentang usia manusia. A'udzu minasyaitonir rajim. Wasal insan bi walidayhi ihsana hamlatu ummuhu kurha wa wadhuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra. Kami wasiat kepada manusia supaya buat baik kepada kedua ibu bapanya. Sebab ibunya mengandungnya dalam keadaan yang sukar. Ibunya melahirkan dengan keadaan sukar, mengandungnya dan menyusunya dalam masa 30 bulan. Hatta iza balagha ashuddah, ketika dia sampai usia kemuncaknya. Wa balagha 40 sanatan, ketika dia berusia 40 tahun. Sepatutnya dia berdoa seperti ini. Qala Rabbi azani an askana ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa na'malu shalihan Allah. Wa aslih li fi zati inni tulaika wa inni minal muslimin. Ini doa yang bila kita sampai 40 tahun, Allah suruh kita berdoa seperti ini. Wahai Tuhan kami, wahai Tuhanku, berilah perasaan untuk aku bersyukur di atas segala nikmat yang kau beri kepada diriku, kepada kedua ibu bapakku, supaya aku beramal soleh yang kau redai. Dan perindahkan aku, perbaiki aku dalam zuriatku. Sekarang aku telah bertaubat padamu ya Allah. 40 tahun ialah usia bertaubat, jangan lewat. Wa inni minal muslimin, dan akulah manusia yang tunduk patuh padamu ya Allah. Dan tuan-tuan, usia 40 tahun ialah kemuncak. 50 tahun
semakin uzur. 60 tahun semakin uzur. Dan Allah berikan usia 40 tahun ialah usia kemuncak kita. Checkpoint. 40 tahun lah checkpoint. 40 tahun yang Allah sebut ialah tahun Hijriah ataupun 39 tahun Mesir. Dan marilah kita lihat checkpoint. Adik-adik yang 40 tahun, sebelum 40 tahun, jangan tunggu 40 tahun untuk bertaubat. Checkpoint pertama 40 tahun, checkpoint kedua 50 tahun, 60 tahun, checkpoint ketiga, mungkin terakhir. Jarang yang sampai 70 tahun. Sebab Rasulullah bersabda, usia umatku antara 60 hingga 70 tahun. Umur 40 tahun, uban telah tumbuh satu persatu. Rasulullah pesan, jangan cabut uban tersebut. Sebab dia adalah menjadikan cahaya hari kiamat nanti. Setiap uban itu Allah illa kutubulahum lahu biha hasanah. Satu uban, satu kebajikan. Macam saya ni banyak. Wa khata'anhu biha khati'ah. Dan Allah turunkan, jatuhkan satu kesalahan kita, dosa kita. Dan Allah kurniakan uban, tuan-tuan, ialah nikmat yang besar. Allah berikan peluang pada kita untuk bertaubat. Allah lanjutkan untuk kita beribadah. Dulu handsome, tetapi sekarang tidak lagi. Dan itulah barangkali tuan-tuan, kita ingin menyelesaikan jenazah. Saya minta diri dan saya ucapkan takziah sekali lagi, dan saya tutup dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih sallallahu alaihi wasallam. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan Sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu